Salam sejahtera dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Grace Chun Lee. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak akan menggunakan peruntukan sendiri untuk membiayai pelaksanaan projek-projek di bawah Agensi Pembangunan Delta Rajang, RADA. Timbalan Menteri Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak yang juga pengerusi RADA, Datuk Lin Talif Saleh berkata, pihaknya juga tidak perlu memohon atau meminta untuk melaksanakan projek dengan syarat semua jawatan kuasanya bersetuju ianya dilaksanakan. Katanya pendekatan itu diambil bagi segera melaksanakan projek-projek untuk kepentingan rakyat. Yang good about this is our own state fund. We are not relying on federal fund. Funding on this, 1.5 billion is totally state fund. That you have to mention. You have to stress that. Very stress that. Yeah. The whole fund is from the state. Kita tidak dikat tunggu memohon atau meminta untuk mana project. As long as jawatan kuasa agree, bring to the steering committee, then we implement immediately. Nah, itulah cara pendekatan ataupun fast track. Ada fast track way cara kita melaksanakan projek-projek untuk kepentingan rakyat. Beliau berkata demikian dalam sidang media berkenaan lab agensi pembangunan Delta Rajang di RH Hotel Sibu pada Isnin. Menjawab mengenai penubuhan pelbagai agensi pembangunan di negeri ini, Datuk Lin menjelaskan Sarawak mempunyai kawasan yang luas dengan keunikan, kekuatan dan kelemahannya yang tersendiri. Ya, tiap-tiap kawasan ini mempunyai keunikan yang tertentu. Then they have their own strength, they have their own weaknesses. That's all. So, why Premier does this? Because each area dia telah mempunyai keunikan yang tertentu, mempunyai kelemahan dan kekuatan. So with this more focused development agency, at least they can identify program which is specific to the need of that area. That is why kita banyak koridor. Hadir sama Timbalan Menteri Hal Ehwal Korporat, Penerangan dan UKAS merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Semop, Datuk Abdullah Saidol, Adun Meradong, Datuk Ding Kuang Hing, Adun Pakan, Tan Sri William Mawan Ikom dan Adun Meluan, Roland Duat Jubin. Sementara itu, Datuk Abdullah Saidol berkata, RADA memainkan peranan dalam merapatkan jurang pembangunan di antara kawasan bandar dan luar bandar. Selain itu, RADA tambahnya juga memberi fokus memantapkan sosioekonomi setiap kawasan di bawahnya yang dapat dibangunkan. Kita tidak boleh menggunakan kaedah-kaedah lama untuk memajukan kawasan luar bandar. So, this is why this kind of agency is being formed. I don't think there is no other state in Malaysia that have something similar kind of development method, you know, untuk merapatkan jurang pembangunan antara desa dan bandar, jurang keselesaan dan juga dalam masa yang sama agensi ini ialah untuk memberi fokus kepada kekuatan sosioekonomi atau kekuatan setiap kawasan tertentu yang dapat dibangunkan terutama sekali. Recently we are having this food issues, things like that. Okay, zon tengah telah dikenal pasti kawasan yang paling banyak sekali berpotensi. Berita seterusnya, Sarawak telah merekodkan peningkatan kemasukan pelancongan selepas pembukaan semula sempadan sejak 1 April lepas. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Snowdan Lawan berkata, sebelum penularan wabak COVID-19 berlaku, kemasukan pelancongan ke negeri ini secara purata adalah lebih kurang 4.5 juta orang setahun. Di samping itu, beliau yakin dapat mencapai sasaran 1.2 juta pelancong ke Sarawak untuk tahun 2022. Beliau berkata demikian dalam Majlis Penangguhan Pesta Selangau 2022 di Pekan Selangau baru-baru ini. Sementara itu, Datuk Snowdan berkata kementeriannya telah meluluskan peruntukan sebanyak RM76,000 untuk Selangau Rafting Challenge yang akan diadakan pada masa depan. Jadi kami sudah meluluskan bajetnya untuk Selangau Rafting ya, Challenge tentunya. Ya. Isi sudah enggak diberi kami daripada kementerian kami penyampau ya, ianya RM76,000. Okey, RM76,000 untuk nampung kos itu tadi. Okay, ngatur ya. Tapi tentulah kita orang punya ke Kaunselor Henry tadi memerlukan tambahan atau ke Kaunselor Sempurai memerlukan tambahan selain daripada YB Christopher beri RM30,000. Jadi nari salah laban aku datang itu nari salah ke aku tahu beri kita nambah ya baru ya nambah kena dorong kita selain daripada. Jadi kita bisi tentukan RM76,000 daripada kementerian kami, udahnya RM30,000 daripada YB Kristi Pegira,
Jadi malam tu aku nambah yang barulah. Aku beri kita RM50,000. Okey. Turut hadir dalam majlis tersebut ialah Adun Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang, Ahli Dewan Negara Senator Rita Sarimah Patrick Insol serta tetamu jemputan lain. Dibawa pula, bekas anggota tentera diseru agar memanfaatkan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia Bidayu, PVATMB Bisingai sebagai platform mengubah landskap pemikiran masyarakat di kawasan masing-masing. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Henry Herijinet berkata, pihak veteran yang mempunyai pengalaman yang luas dalam hal ehwal pengurusan sama ada di sesuatu kawasan atau kem tentera boleh menggunakan kemahiran tersebut untuk berkhidmat kepada kampung halaman setelah mereka bersara. Menurutnya, pihak veteran boleh memainkan tanggungjawab penting dalam membantu mengubah pemikiran penduduk kampung agar memanfaatkan teknologi dan bagi memudahkan kehidupan seharian. So, inilah tujuan kita mengadakan persatuan, inilah tujuan untuk kita mengadakan silaturahim, inilah tujuan kita untuk bersama, sesama veteran untuk mengubah landscape kawasan kita sendiri. Untuk mengubah modal insan itu. Tidak ada lain, tak ada bukan. Tujuan adalah yang mengubah pemikiran rakyat. Dato' Henry berkata demikian ketika menghadiri majlis anjuran PVATMB Bisingai di Kampung Apar Bau pada Ahad. Pada majlis tersebut, beliau telah dilantik sebagai penaung PVATMB Bisingai, sebuah persatuan veteran tentera yang telah ditubuhkan pada 26 Jun 2021 dan kini memiliki ahli seramai 148 orang. Dato' Henry turut meluluskan peruntukan projek kecil Loh Bandar MRP sebanyak RM10,000 bagi persatuan tersebut. Seterusnya, gejala penyalahgunaan dadah serta kegiatan jenayah merupakan ancaman kepada negeri, negara dan dunia secara amnya dan perlu dibendung pada peringkat awal. Adun Bukit Bangunan, Datuk Mong Dagang berkata, kesedaran mengenai ancaman gejala-gejala sosial berkenaan perlu dipupuk di peringkat sekolah sebagai langkah intervensi. Jelasnya, strategi utama adalah untuk merancang dan melaksanakan program melalui pengurusan kepimpinan, kurikulum dan pembentukan sasiah dalam kalangan anak muda. Beliau berkata demikian dalam ceramah Anti Dadah dan Jenayah Sekolah Kebangsaan SK Melugu 2022-2023 di Sri Aman baru-baru ini. Selesainya program tersebut, Datuk Mong berkesempatan meninjau pelaksanaan pembinaan bangunan SK Melugu yang baharu di mana beliau turut melawat ke bangunan asrama pelajar lelaki serta perempuan di lokasi itu. Jelasnya, katil bertingkat telah dihantar untuk melengkapkan lagi asrama berkenaan manakala meja dan bangku pula telah dimasukkan ke dalam setiap kelas di bangunan sekolah bertingkat 4 itu untuk kegunaan para pelajar. Pada petang Sabtu, beliau telah meluangkan masa meramah mesra bersama penduduk di rumah Howell Kendawang, Entulang Pra di Sri Aman. Program itu bertujuan memberi peluang kepada masyarakat setempat untuk bersantai dengan wakil rakyat serta mengutarakan segala permasalahan yang dihadapi. Didudung, golongan muda diingatkan agar tidak hanya mengejar pekerjaan mudah semata-mata untuk mendapatkan kekayaan dengan jalan sekelip mata. Dalam hal ini, Adun Dudung, Datuk Sri Tiong King Singh berharap generasi muda dapat memohon pekerjaan menggunakan saluran yang betul. Katanya ketika ini, bidang ekonomi sedang menghadapi cabaran kekurangan tenaga kerja dan golongan muda perlu merebut peluang ini dengan bekerja keras bagi mengelakkan negara bergantung kepada tenaga buruh asing untuk melindungi struktur ekonomi tempatan. Duta Khas Perdana Menteri ke Republik Rakyat China itu juga menyeru penduduk rumah panjang agar berkongsi pengalaman dan kaedah yang sesuai kepada generasi muda, cara untuk mencari rezeki yang betul serta menggalakkan mereka rajin bekerja dan berusaha. Datuk Sri Tiong berkata demikian semasa majlis perasmian projek Baik Pulih Rumah Panjang Negeri Sarawak, ngiling bidai rumah Hillary Chukan dan pelancaran Bulan Kebangsaan di rumah Hillary Chukan baru-baru ini. Menjelas lanjut, Ahli Parlimen Mitulu itu menjelaskan Kerajaan Sarawak sentiasa menyediakan dan mengagihkan peruntukan yang berkaitan secara berperingkat untuk tujuan penambahbaikan dan penyelenggaraan rumah panjang. Justru beliau mengingatkan Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK agar bekerjasama dengan menyerahkan laporan kemajuan secara berkala supaya tidak menjejaskan proses pengagihan peruntukan yang berkaitan. Beralih ke laporan seterusnya, Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia Negeri Sarawak akan diadakan selama 3 hari di Dataran Perayaan Petrajaya Kuching bermula 5 sehingga 7 Ogos ini. Pelbagai aktiviti menarik telah disusun atur untuk pengunjung di negeri ini seperti Karnival Kerjaya Jamin Kerja, Jualan Keluarga Malaysia, pelbagai gerai usahawan dan kaunter perkhidmatan pelbagai kementerian dan agensi terus kepada rakyat. Sementara itu, wartawan UKAS telah turun padang di sekitar Bandaraya Kuching bagi mendapatkan respon masyarakat
mengenai jelajah aspirasi keluarga Malaysia Negeri Sarawak yang akan berlangsung tidak lama lagi. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Fidas Matrang. Jelajah aspirasi keluarga Malaysia memudahkan rakyat di setiap negeri ini mendapatkan maklumat terus mengenai bantuan dan perancangan yang disediakan oleh kerajaan. Tiga teras utama aspirasi keluarga Malaysia seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, iaitu keterangkuman, kebersamaan dan juga kesyukuran. Jadi sekarang ini saya berada di India Street Kuching Sarawak bagi meninjau serta mendapatkan reaksi orang awam berkenaan dengan jelajah aspirasi keluarga Malaysia. So di sebelah saya sekarang ini iaitu Harry Hasnol. Assalamualaikum Harry. Waalaikumsalam. Hai. Apa yang kita faham berkenaan dengan jelajah aspirasi keluarga Malaysia tu? Apa yang kami tahu, karnival aspirasi, jelajah aspirasi keluarga Malaysia tu nya macam-macam aktiviti sebenarnya. Sebab nya pernah dipolah di negeri lain juga sebelum tu. Kami si Sabah nunggu untuk cari kerja kami. Sebab kami pun dah standby semua resume. Setidaknya ada polah karnival kejaya di sini. Warga Sarawak lah untuk datang beramai-ramai pergi ke karnival ya. Bagi kami lahnya sangat membantu lah, especially untuk rakyat Malaysia yang dari Sarawak kan. Sebabnya membantu memudahkan rakyat untuk mendapatkan barang keperluan dengan harga yang lebih murah. Bagi rakyat Sarawak, jadi bawa lah mereka orang pergi program ya kelak. Bring all the different foods from all the different states. You can, you know, share a lot of cultures, you know. Really educate everyone else about different Malaysia, especially the youth, you said. So yeah, especially now, not a lot of people studying sejarah, you know. I think it really brings out the history of Malaysia and all. So that's why I think it would be a great opportunity for people to learn. So yeah, I think it's a good idea for sure. I think it would be a great experience. I think everyone should come, especially, I think I will be going, so because I'll be here for a while, so why not, right? So yeah, I think everyone should come. It would be great. Jelajah AKM merupakan kesinambungan kepada kejayaan dan sambutan memberangsangkan program 100 Hari AKM di Pusat Convention Kuala Lumpur pada Disember lepas dengan objektif memastikan rakyat di semua peringkat memahami dan menghayati aspirasi keluarga Malaysia. Program itu juga bertujuan menyampaikan pelaksanaan inisiatif dan pencapaian kerajaan di peringkat negeri sepanjang tahun lepas dan tahun ini serta mengetengahkan perkhidmatan kerajaan negeri dalam penyampaian kerajaan sebuah keluarga Malaysia. Ayuh kita cipta masa depan demi keluarga kita, aram kita sama berambih ke jelajah aspirasi keluarga Malaysia Negeri Sarawak. Saya Fidaus melaporkan untuk Buletin UKAS. Kembali ke studio. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace John. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. #menyebarfakta. Salam UKAS.